ketiga adalah uh, kita melakukan yakni solat uh, solat ini gerhana dengan dua kali kiam uh, dan rukuk pada setiap-tiap ini rakaat sebanyak ini dua rakaat uh, dan me dan membaca surah-surah yang ini yang pendek maka ini adalah yang ketiga yang keempat adalah seperti mana yang disebutkan oleh Ibn Abbas kalau sekiranya ada orang ada kemampuan untuk melakukan sedemikian Maka kiam ini yang panjang bagi tiap-tiap uh, kiam daripada kiam yang empat ini dalam dua rakaat salat ini gahana seperti mana dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan ini oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma ini, seperti mana disebutkan oleh Al Imam Bukhari ini dan dan muslim ini yang kita membicarakan ini pada pengajian yang lepas insyaallah sekarang ini kita akan masuk ini kepada kitab uh, Bulughul Maram Uh, selepas itu ini penulis uh, beliau beliau mengatakan kalau kita lihat di sini ni adalah hadis yang tadi kita saya rumuskan uh, selepas tu di bawah dia mengatakan wa fi riwayatin li muslimin yakni ada riwayat ini oleh al imam al imam ini muslim yang mana beliau meriwayatkan sallahina Uh, kasafati syamsu samaniya raka'atin fi arba'i sajadat yakni uh, hadis ini yakni menerangkan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini melakukan 4 8 kali rukuk yang ini maksud 8 kali rukuk adalah 4 kali rukuk pada tiap-tiap rakaat. Jadi tadi kita mengatakan 2 kali rukuk pada satu rakaat. Hadis yang di hadis ini yang lain yang disebutkan di sini yang diwartakan ini oleh al-Imam al-Imam ini Muslim maka beliau yang ini mengatakan ada riwayat berkenaan dengan salat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini 8 rakaat. Uh, lebih daripada apa yang disebutkan dalam hadis ini Ibn Abbas ini uh, sebelum ini. Tapi ulama kita yang ini mereka tidak mengambil ini aktibar ini uh, hadis ini disebabkan hadis ini merupakan hadis ini yang yang lemah. Uh, walaupun ia diriwayatkan oleh imam Muslim, ia disebutkan bahawa sebenarnya hadis ini dia bercanggah ini dengan hadis ini yang lebih sahih daripadanya. Maka kita dalam ilmu hadis kadang-kadang kala kadang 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 kita ada hadis yang sahih seperti hadis yang diibaratkan oleh imam Muslim. Akan tetapi hadis yang sahih ini dia bercanggah dengan hadis yang lebih sahih ini daripada yang lebih sahih ini daripadanya maka hadis ini dikirakan sebagai hadis syaz. Hadis ini syaz, ini maksudnya sesuatu hadis ini yang uh, yang, yang, yang ini bercanggah ini dengan hadis yang lebih lebih sahih ini daripada daripadanya. Dan juga yang ini disebabkan uh, sebahagian yang ini ulama kita yang ini mengatakan hadis uh, hadis yang hadis ini yang seperti mana oleh muslim ada inkita. Ah ada yang ini seseorang yang ini yang tidak seseorang yang ini yang yang tidak disebutkan sebab di salah satu daripada uh, perawinya iaitu Habib dikatakan yang ini dia tidak mendengar daripada Tawus sebab yang ini dia meriwayatkan yang daripada daripada perawi yang lain yang namanya Tawus akan tetapi dia tidak pernah berjumpa yang ini dengan Tawus dan tidak pernah mendengar daripadanya maka sebagian dari ulama hadis ini mengatakan maka dalam sanad ini hadis ini ada inqita' Akan tetapi ada yang ini sebahagian ini ulama yang lain yang berpegang ini kepada hadis ini nanti saya akan membicarakan insya-Allah secara rumusan. Uh, kita akan pergi ini kepada hadis ini yang seterusnya Yang uh, ini yakni al-Imam Ibn Hajar yang ini menukilkan uh, a yakni hadis ini yang makna yang sama dengan uh, sanad ini yang lain dia mengatakan wa ana aliin. Kita juga ada hadis ini yang ini diriwayatkan oleh uh, Sayyidina Ali radhiyallahu an dan hadis ini juga adalah hadis yang lemah ya. Uh, dan maknanya yang ini sama yang ini seperti makna yang disebutkan yang ini oleh Al-Imam Muslim yang ini bahawasanya Nabi SAW yang ini melakukan salat uh, Al-Kusuf uh, yang ini dua rakaat ini dengan lapan kali lapan kali hukum maka kedua-dua riwayat ini di Muslim dan juga riwayat ini daripada Sayyidina Ali merupakan yang ini riwayat yang ini yang lemah berbandingkan yang ini dengan riwayat yang ini Ibn Abbas yang ini riwayat yang pertama Uh, yang diwadkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kalau kita ada percanggahan di antara riwayat Bukhari dan Muslim dengan Muslim, maka ulama kita kedepankan apa yang diwadkan oleh Imam Bukhari dan Muslim sebab itu lebih kuat ini daripada uh, riwayat ini salah seorang ini daripada daripada mereka Dan uh, seterusnya beliau mengatakan walahu juga yang ini kita ada riwayat ini uh, daripada uh, daripada Jabir ini radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam salla sita raka'atin bi arba'i sajadat. Kita ada juga bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat gerhana dengan enam kali ruku' uh, rukuk. Dengan enam kali dengan enam kali rukuk. Maksud enam kali rukuk di sini adalah tiga kali rukuk pada tiap-tiap rakaat. Uh, jadi uh, apa kita mengatakan yakni pada pada rakaat yang pertama tiga kali rukuk dan rakaat ini yang kedua tiga kali rukuk dengan empat kali sujud. Yang ini dengan empat kali sujud. Yang ini pada tiap-tiap rakan ada berapa kali sujud? Dua kali sujud. Maka dua rakan yang ini kita ada. Kita ada empat kali sujud. Maka hadis ini adalah hadis ini yang sahih. Dan uh, diriwayatkan yang ini oleh uh, yang ini imam-imam yang lain. Seperti disebutkan juga ini oleh Al-Imam Al-Bayhaqi. Dan juga ini Ibn Qayyim ini dalam Zadul Ma'ad ini juga membicarakan yang ini tentang tentang hadis ini. Maka di sini kita ada beberapa cara melakukan ini salat yang digahana Pertama sekali adalah hadis yang Ibn Abbas yang diwakilkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dan ini dipegang ini oleh uh, Imam kita ini Al Imam Syafi'i uh, iaitu kita melakukan salat dua rakaat dengan empat kali empat kali rukuk dan dua kali rukuk uh, iaitu dua kali rukuk pada, uh, pada tiap-tiap rakaat. Pendapat yang pertama mengatakan lapan kali rukuk, yakni dua rakaat lapan kali rukuk dan ini seperti mana kita mengatakan yakni lemah ini riwayat mereka uh, riwayat Sayyidina Ali bin Nabi Talib dan juga ini riwayat dalam Sahih Muslim uh, yakni empat kali rukuk pada tiap-tiap pada tiap-tiap rakaat. Ini adalah pendapat yang kedua. Pendapat yang ketiga berpegang ini kepada hadis yang kita baru baca tadi, hadis Jabir radhiyallahu an bahawa Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan enam kali rukuk iaitu tiga kali rukuk ini pada pada tiap-tiap pada tiap-tiap ini rakaat. Dan juga uh, pendapat yang keempat mengatakan Salat gahana ini hanya Uh, dua rakaat ini seperti biasa Yang ini tanpa kita ada uh, Tambahan yang ini dalam Dalam rokok dan ini adalah Pendapat uh, Alimam Abu Hanifah Yang ini dalam mazhab Hanafi Mereka melakukan solat gahana yang ini seperti uh, Seperti yang ini biasa Maka Kita pergi yang ini kepada uh, Hadis ini yang seterusnya Penulis ini mengatakan Wali Abu Daud Lagi satu pendapat ini, eh, ini yang Saya Apa uh, belum membicarakan Kita baca dulu hadis ini Penulis ini mengatakan Wali Abu Daud ini diwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud Daripada Ubay bin Ka'am Ini radiyallahu an Yang ini Ubay bin Ka'am Yang ini sahabat Nabi SAW ini yang masyhur. Salla faraka'a khamsa raka'at Wasajada Sajidatain Fa'ala fisa niyati misla dhalik Maka ini ada Perbezaan sedikit Cara nak Nabi Salat Nabi SAW Ya ni dia mengatakan Nabi SAW melakukan uh, salat dua rakaat dan lima kali rukuk pada tiap-tiap rakaat Ini ni maksudnya dia melakukan sepuluh kali rukuk Jadi kita lihat di sini di mana Mati Allah kita ada berapa riwayat di sini Ada riwayat mengatakan lapan kali rukuk Ada riwayat yang ni mengatakan uh, enam kali rukuk Ada riwayat mengatakan sepuluh kali rukuk Dan yang riwayat yang ni yang kita berpegang kepada adalah Dua kali rukuk pada tiap-tiap rakaat iaitu Empat yang ni uh, empat kali rukuk Uh, apa ke kesemuanya dan hadis ini uh, yang diriwayatkan uh, oleh ini uh, Ubay bin Ka'ab yang disebutkan yang diriwayatkan ini oleh Al Imam Abu Daud ini juga ini hadis ini yang hadis ini yang daif yakni daripada hadis ini yang uh, yang lemah yakni disebabkan uh, ada seorang ini nama Ja'far ini Razi ini salah satu daripada perawi uh, daripada perawinya maka ulama-ulama hadis ini melemahkan ini melemahkan hadis ini dan uh, al-imam ibn hajar ini dia menyebut hadis-hadis uh, ini di dalam kitabnya Burun Maram ini untuk kita mengetahui uh, bagaimana kita nak lihat ini perbezaan ini dalam perkara ini dan bagaimana kita nak memahami pendapat yang dipegang ini oleh oleh imam kita maka beliau menukilkan hadis-hadis ini yang lemah dan hadis-hadis ini yang sahih uh, dan supaya kita dapat mengetahui uh, bagaimana yang ulama kita melakukan isihan dan bagaimana mereka sampai ini yani, kepada uh, pendapat yang ini yang mereka berpegang ini yani, kepada yang mereka berpegang ia ini kepadanya. Jadi kesemua sekali berapa pendapat yang ini kita ada? Semua sekali kita lima ni, lima ini pendapat. Ya, kalau empat pendapat yang tadi kita tambah ini yang kelima yang ini riwayat ini Abu riwayat ini Abu Daud. Sekarang ini kita akan teruskan kepada hadis ini yang seterusnya. Penulis ini mengatakan wa ani bin Abbas ini radhiyallahu anhu ma. ini oleh Ibn Abbas ini radhiyallahu anhu ma. Qal ma habbat rihun qattu illa jasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala rukbataihi wa qala Allahumma ij'alha rahmatan wa la taj'alha 'adaba Rawahu Syafi'i wa Beliau mengatakan tidak tiup yakni angin tidaklah yakni tiup ini satu angin yakni dimasukkan angin di sini angin yang kencang kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ini dia akan meletakkan lututnya ke bumi. Yang ini maksudnya dia akan melakukan, dia akan melakukan salat dan doa. Wakal dan daripada doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang ini apabila berlaku angin yang ini yang kencang, Allahumma jaalha rahmah ya Allah jadikanlah angin ini adalah angin yang rahmah dan janganlah menjadikan angin ini angin yang yang membawa adab. Angin ini dia Uh, uh, perkataan Reh ini ni dalam biasa ni dalam al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala yang ni menyebutnya dalam tempat-tempat yang mana dia menurunkan adab. Sebagai misal kaum Nabi Ad, uh, kaum Ad iaitu kaum Nabi Hud alaihi salam Allah Subhanahu Wa Taala menghancurkan mereka dengan angin. Allah Subhanahu Wa Taala menghancurkan mereka dengan angin. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan rihun fihi adabun alim yani angin yang mana di dalamnya ada azab ini yani yang ada azab ini yani yang yang pedih dan Allah Subhanahu Wa Taala menghancurkan mereka dengan angin yang kencang sehingga kesemua ni yani mereka kesemua mereka ni yani dihancurkan jadi dalam al-Quranul Al Karim ada tempat-tempat uh, dalam al-Quranul Al Karim Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada kita bagaimana dia menggunakan dengan sebab uh, angin untuk menghancurkan manusia-manusia yang kufur kepada Allah Subhanahu Taala. dan begitu juga kita lihat ini zaman kita. Misalan kadang-kadang kita lihat di sebagian tempat berlaku taifun, berlaku angin ini yang kencang dan angin ini kita lihat kekuatannya kita kadang-kadang pun susah ini kita nak kita nak percaya ya ini kita lihat bagaimana rumah-rumah ini dimusnahkan. Uh, begitu juga kereta-kereta yang ini terbalik dan sebagainya manusia men, uh, ma -ma -ma manusia meninggal dunia menyebabkan uh, kebakaran begitu juga uh, menyebabkan ini uh, kemusnahan yang sangat dahsyat sekali kita lihat ini berlaku di sebahagian ini negara baru-baru uh, ini maka ini semua adalah amaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala apabila manusia mengingkari Allah dan tidak beriman kepada Allah dan berlaku yakni maksiat dan zina dan meminum arak dan sebagainya maka Allah Subhanahu Wa Taala menghantarkan yakni menghantarkan azab maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita apabila berlaku angin yang ini yang kencang daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah tidak menjadikannya sebab azab dan ini adalah daripada kandungan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ja'alha rahmatan wa la taj'alha azaba ya Allah jadikannya jadikanlah ia ya, yakni rahmat dan jangan yang ini jadikan dia yang ini sebagai sebagai azab uh, dan hadis ini dikuatkan oleh Al Imam Syafi'i dan juga Al Imam Tabarani Al Imam Syafi'i beliau ada kumpulan-kumpulan hadis yang dikenali yang ini sebagai Musnad Asy-Syafi'i jadi beliau adalah seorang yang ini muhaddis dan beliau ada kumpulan ini hadisnya yang ini yang yang tersendiri dan begitu juga yang ini dikuatkan yang ini oleh Al Imam uh, oleh Al Imam uh, Tabarani Walaupun yang ini hadis ini yang ini mengupahkan hadis hadis ini yang lemah, akan tetapi hadis ini membicarakan yang ini tentang kelebihan ini amal, maka tidak ada masalah yang ini kita kita mengamalkannya dan juga yang ini ia menceritakan kepada kita tentang bagaimana Nabi saw ini melihat apabila berlakunya gahana, apabila berlakunya angin, begitu juga dengan malapetaka yang lain seperti tsunami, seperti gempa bumi, yang ini boleh yang ini dikiaskan yang ini dengan uh, apa yang dilakukan Nabi SAW iaitu kepentingan ini kita bertaubat kepada Allah, kepentingan kita kembali kepada Allah dan lakukan salat dan uh, yakni mengingatkan ini kepada manusia yang ini agar kita kembali ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab ini semua adalah amaran yang ini daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kepada manusia mudah-mudahan kita diberikan taufiq ini dan dan hidayah insya-Allah ini kita habis uh, bab ini lagi sikit Minggu depan insyaAllah kita akan masuk kepada bab seterusnya Iaitu bab salatul istisqa Maka kita telah sampai ini yani, kepada hadis yani, yang ini Yang ke-511 Yang mana beliau mengatakan Wa anhu Yang ini diriwayatkan Daripada yang perawi yang ini yang sama Annahu salallahu alaihi uh, Annahu salla fi zalzalatin sitta raka'at Yang ini bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wa sallam Yang ini melakukan enam kali rukuk yang ni raka'at Di sini bukan maksudnya uh, Jumlah raka'at Tetapi dia adalah uh, Rukuk ya Yang maksudnya Dia melakukan Dia melakukan Tiga uh, kali rukuk dalam satu raka'at Ini yang dimaksudkan Tiga kali rukuk dalam Dalam yang ini satu raka'at Dan empat kali sujud Yang dalam empat Dalam dua raka'at Yang ini maksud dua kali Pada setiap-tiap raka'at Waqala kada salatul alat Salatul Ayat afan ya <tik> Haqadha salatul salatul ayat <coughs> rawahul baihaqi hadis ini yakni merupakan hadis yang, yang diwayatkan yang di al imam al imam ini baihaqi dan ini merupakan yakni hadis ini yang hadis ini yang yang sahih yang juga yakni disebutkan yakni oleh dis, uh, disebutkan oleh al imam al imam al baihaqi jadi ini yang seperti mana kita mengatakan uh, daripada apa kita mengatakan uh, Uh, pendapat ini yang mengatakan uh, dibolehkan ini yani kita melakukan ini yani salat ini yani pada uh, dengan enam kali dengan enam kali ini yani ruku pada tiap-tiap rakaat ini yani kita melakukan tiga kali uh, tiga kali ruku ini juga daripada cara yang ini yang di cara yang ini yang yang dibolehkan dan ini uh, berlaku apabila Nabi saw yang ini uh, apa tu melihat yang ini berlaku yang ini gempa yang ini berlaku Yang ini zalzalah Yang ini zalzalah yang, ini yang dimaksudkan yang di sini adalah Adalah yang ini Adalah yang ini gempa Jadi ini adalah daripada Yang diwayatkan Seperti mana Beliau mengatakan pada akhirnya وَذَكَرَ شَافِعِيُّ عَنْ عَلِيٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمَا مِسْلَهُ دُونَ آخرِهِ. Dan juga ini Al-Imam Syafi diwayatkan daripada Daripada uh, Riwayat insan Ali radhiyallahu an. عَنْ Sepertinya Tanpa yang akhir yang ini tanpa yang akhir yang ini maksudnya perkataan waqal ha kada salatul ayat. Ini adalah salat yang ini bagi bagi al ayat yakni tanda-tanda Allah Subhanahu wa taala. Maka ini tidak disebutkan yang ini dalam riwayat Al Imam Syafi'i tetapi berkenaan dengan salat uh, enam, uh, tiga yang ini uh, rukuk ini pada satu rakaat juga diriwayatkan oleh Al Imam juga diriwayatkan oleh Al Imam Al Imam Syafi'i dan ini merupakan hadis yang Ibn Abbas radhiyallahu radhiyallahu anhuma jadi dengan ini alhamdulillah ini kita dah habis uh, bab ini solatul kusuf insyaallah taala pada minggu yang akan datang kita akan masuk ini kepada bab yang seterusnya wasallallahu wa <alab> rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina innaka antat tawwabur rahim waqtim salihati amalan wa ajrun allahi karim bi fadli subhanir rabbika bil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin